Alright geng, Assalamualaikum. Okay, terima kasih sebab sudi tengok video aku. Akhirnya barang yang ditunggu-tunggu telah pun tiba. Okay, seperti yang korang nampak, Hypertech Ultimate Pressure Exhaust. Nama dia. Okay, siap ada serial number. Okay, exhaust ni untuk Y16ZR aku. Barang baru je sampai tadi, JNT hantar. Okay, barang baru sampai tadi. Kira laju juga JNT hantar sebab hari Ahad pun dia orang still hantar. Barang sampai pukul 8 tadi, 8 malam. Okay, JNT. Malam pun dia orang hantar juga barang. Okay, so jom kita unboxing dulu. Mana nak start ni? Alright. Aku saja je buat unboxing malam sebab aku jenis tak boleh nak tengok barang tau. Kena buka je, walaupun tak nak pasang lagi tapi kena buka je. Okay, kita tengok dulu apa yang ada. Alright. Okay, dalam tak ada apa dah kot. Okay, tak ada apa dah. Kita letak tepi dulu. Okay. Alright, ni adalah ini aku rasa dia punya header. Exhaust ni aku akan pasang besok pagi sebelum aku pergi kerja. Malam ni kita buat unboxing dulu lah sebab aku nak tengok barang macam mana. Sebab first time dapat, tak pernah buka lagi. Okay. Alright. Okay, ini header dia. Dia siap. Dia ada bagi spring. So ni nanti tarik dengan spring lah. Ini untuk auto sensor. Okay. Ini muffler. Okay. Okay, boleh nampak tak? Hypertech. Okay, cutting standard. Exhaust ni back pressure, so dia taklah bising hangat. Alright, PNP je. Untuk standard pun boleh pakai. Size manifold dia 32mm. Ok, 32mm. Dia bagi sekali dengan, ni tak silap aku gasket exhaust kot dia bagi. Ada washer. Ok, exhaust ni aku kena pre-order. Aku beli dekat Wahan Autopart. Korang boleh search dekat Shopee. Okay, pre-order dia kata 14 hari, tapi aku dapat exhaust ni awal. Tak tahu macam mana boleh dapat awal. Sepatutnya seller cakap 14 hari bulan dapat exhaust. Paling cepat 14 hari bulan dia cakap, tapi exhaust ni aku dapat awal. Okay, ujak lah. Alright, itu je kot. Okay, besok video ni aku akan sambung besok pagi. So besok pagi kita akan buat pemasangan lah. Kita tengok fit dia macam mana. Yang paling penting kita tengok bunyi dia macam mana. Itu sebab dia kita beli kan. Alright guys, sambung video besok.
Alright geng, sekarang pukul lebih kurang 8:30 pagi. So pagi ni kita akan buat pemasangan exhaust Hypertech yang kita unboxing semalam lah. Okay. Alright. Okay, ni exhaust dia, Hypertech Ultimate Pressure Exhaust 30mm. Okay. So ni first time aku buka cover set Y16 ni. Sebelum ni tak pernah buka lagi. Kita tengok macam mana nak buka dia, susah ke senang ke. Okay. Alright, jom kita start buat pemasangan. Alright geng, exhaust dah siap pasang. Okay, dia punya gasket dia ada bagi gasket exhaust.
Tapi aku tak pakai ni sebab dia ada bocor sikit. Tak tahu lah kenapa bocor. Aku salah pasang ke gasket ni ke kan. Tapi aku pakai balik yang standard punya head gasket lah. Okay. Memang ngam-ngam lah, cun-cun lah fitting dia. Tengok daripada atas sampai ke foot pack semua cun. Okay. Gap pun tak banyak. Alright. Nanti dah siap pasang, kita test bunyi dia pula. Alright. Okay, jom kita pasang balik. Aku nak ni, aku nak pangok lagi. Invincible. Alright gang. Okay, motor dah siap pasang. Alright, exhaust dah siap pasang lah. Okay. Okay, exhaust dah siap pasang. Memang dia masuk ngam-ngam lah.
Okay, ngam-ngam je dia masuk. Sini pun ada ruang sikit. Okay, exhaust belakang pun sama, ada ruang sikit. Cuma nak pasang cover ni kena tekan sikit yang depan ni baru boleh bawah skru. Sebab dia tak sama macam standard, dia kembang sikit. So kalau nak pasang ni, pasang belakang ni dulu. Lepas tu yang depan ni kena tekan cover ni baru boleh masuk skru. Okay, so jom kita buat first start lah. Throttle ringan sikit lah. Bunyi dia pun besar sikit lagi. So manifold dah besar. Alright.